Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada master-master, sipu-sipu, kawan-kawan dan juga para penonton yang saya hormati. Hari ini saya akan membuat video mengenai cara kita untuk memilih pasangan serindit yang sesuai ataupun serasi. Okey, sebelum itu bagi yang belum subscribe channel Serindit AZ, anda boleh tekan langgan ataupun subscribe, tekan tombol lonceng, kemudian like dan share. Jangan lupa juga buat komen supaya saya boleh menjawab persoalan-persoalan yang terbuku di minda anda. Okey, saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada yang telah subscribe channel Serindit AZ. Okey, kita mulakan prosesnya, iaitu yang pertama kita perlu ada serindit jantan yang banyak ya, seperti ini. Tidak termasuk serindit anak seperti ini. Kita mesti ada serindit yang sudah matang seperti yang anda lihat sekarang ini, yang merah dada. Dengan cara kita memasukkan ataupun menangkap serindit betina, kemudian kita masukkan ke dalam sangkar serindit jantan yang banyak seperti ini ya. Nanti kita akan melihat reaksinya seperti apa. Yang kedua, kita menggunakan cara menangkap serindit betina dan jantan, kemudian kita masukkan ke dalam sangkar pembiakan ataupun sangkar serindit breeding seperti yang ada di sini. Ini adalah sangkar yang telah saya buat dari tahun lepas. Ini adalah sangkar yang sesuai ataupun paling kecil. Kita boleh buat juga sangkar yang lebih besar untuk memudahkan proses mengawan bagi serindit kita. Okey, langkah seterusnya kita masukkan satu persatu serindit jantan dan betina seperti ini. Kita perlu masa sekitar beberapa minggu untuk melihat hasilnya. Bagaimana kita nak tahu sama ada berhasil ataupun tidak? Kita mesti lihat serindit itu, yaitu serindit jantan seperti ini, memberikan suapan makanan kepada serindit betina. Itu adalah ciri-ciri kejayaan sesuatu serindit breeding ataupun serindit pembiakan serindit ya. Biarkan dia dulu sekitar 1 bulan, tapi sekiranya tidak ada sebarang reaksi ataupun tidak ada sebarang suapan daripada serindit jantan, apa yang perlu kita buat adalah kita pindahkan serindit jantan, kemudian kita masukkan semula serindit jantan yang baru ke dalam sini. Proses yang sama kita akan ulangi, melihat lagi keadaannya seperti mana. Kalau dia sudah berjaya memberikan suapan makanan kepada serindit betina, itu maknanya serindit kita telah pun berjaya. Untuk proses seterusnya, yaitu mengawan,
Seperti ini saya telah lakukan sekitar 1 hingga 2 bulan. Bila saya masukkan, dia sudah pun memberikan suapan. Ini bermakna kita tidak perlu mengalihkan serindit jantan. Cuma proses terusnya kita biarkan dia secara semula jadi. Dia akan terus memberikan suapan setiap hari sehinggalah dia akan mengawan dan seterusnya bertelur. Sekarang ini saya tengah menunggu hasilnya. Salah seekor telah pun bini yang kedua si manja ini. Ini adalah si manja, saya beri nama si manja. Telah pun mengeram telurnya sekitar 5 hari. Yang satu ini pun, bininya yang ketiga ini juga telah pun diberi suapan oleh si manja. Cuma masalahnya di sini saya tidak simpan sebarang nest box ataupun sarang untuk dia bertelur. Mungkin suatu masa saya akan pindahkan nanti sekiranya saya nampak dia sudah seperti nak bertelur. Kita boleh mengetahui macam mana keadaannya dengan melihat bentuk fizikal serindit betina. Serindit betina akan kelihatan lebih gemuk daripada biasa. Dia juga akan masuk ke dalam dia punya sarang berulang kali untuk melakukan ataupun mencek dia punya sarang. Ini adalah tanda-tanda dia sudah mau bertelur. Dia akan masuk berkali-kali ke dalam sarangnya. Ini adalah sarangnya yang saya buat sejak tahun lepas. Mengenai sarangnya, kita perlu buat menggunakan buluh ataupun batang pinang yang sudah dibuat lubangnya. Jarak antara lantai dan juga lubangnya hendaklah paling panjang sekitar 1 jengkal untuk memudahkan kita punya serindit untuk dia masuk ke dalam dan keluar dengan mudah. Oke, seperti ini Anda boleh lihat. Ini lubangnya dan lantai itu cuma 1 jengkal untuk memudahkan kita punya serindit masuk ke dalam dan keluar dengan mudah. Kalau jaraknya terlampau jauh, berkemungkinan dia akan sukar untuk keluar dan mungkin akan mati di dalamnya ya. Ini yang perlu kita elakkan. Jaraknya kena jaga, kenalah sesuai dengan kita punya sarang untuk memudahkan kita punya serindit betina untuk keluar masuk dari sarangnya. Di dalam sarangnya saya simpan habu kayu serta sedikit cebisan daun kering, tidak begitu banyak. Kita boleh agaklah sedikit saja untuk dia lebih selesa dalam proses bertelur dan mengawan. Apabila sudah bertelur, kita hanya tinggal menunggu saja. Sekarang ini serindit betina ataupun bini kedua si manja sedang dalam proses mengeram telurnya.
Ini dia lubangnya. Saya juga memantau setiap malam. Sekarang dia tidak lagi tidur bergantung di sangkar ini. Dia telah pun tidur di dalam sarangnya setiap malam. Ini membuktikan bahawa serindit betina ataupun induk betina telah pun bertelur dan mengeramkan telurnya. Kita cuma perlu menunggu saja. Baru 5 hari dia mengeram telurnya. Mungkin hujung bulan ini, bulan 6, mungkin akan menetas sekitar 1 bulan. Hasilnya mungkin dalam bulan 7 baru, kalau berjaya, dia akan keluar dari sarangnya. Anaknya akan keluar dari sarangnya sekitar bulan 7. Sebarang pertanyaan Anda boleh ajukan di ruangan komen. Oke, saya rasa itu saja video untuk pemilihan burung serindit yang boleh kita jadikan serindit breeding ataupun pembiakan burung serindit. Langkah-langkah awal yang perlu kita buat termasuk menyiapkan dia punya sangkar, dia punya sarang. Ini adalah penting. Tanpa ini kita tidak akan kemana-mana. Kita kena sediakan dengan lebih awal ya. Oke, pada kawan-kawan semua, itu saja video untuk kali ini. Kita akan jumpa lagi di video yang akan datang. Ucapan penghargaan dan terima kasih saya ucapkan kepada Mr. Teripas yang telah banyak memberikan tunjuk ajar dan nasihat dalam proses saya membuat serindit breeding ini. Beliau telah pun memberikan nasihat-nasihat yang sangat berguna dan juga tunjuk ajar kepada saya. Saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Mr. Teripas. Jangan lupa ya, subscribe channel beliau. Beliau pernah menghasilkan anak serindit melalui serindit breeding, dan beliau juga merupakan seorang pemikat handalan dan masih aktif sehingga kini. Anda boleh subscribe dia punya channel, beliau punya channel, dan Anda semua akan melihat video-video yang menarik daripada kita punya master Mr. Teripas. Yang kedua, kita juga perlu subscribe King Teripas Solo, channel King Teripas Solo. Beliau adalah seorang pemikat handalan dan masih lagi aktif sehingga kini memikat burung serindit. Berbanyak-banyak terima kasih saya ucapkan pada beliau juga atas nasihat yang telah diberikan. Jangan lupa subscribe juga channel Amir Adli, seorang master type Amir Adli. Anda juga boleh melihat beliau memikat burung serindit. Banyak video-video yang menarik juga di sana. Anda boleh subscribe. Kalau Anda nak melihat burung merbuk ataupun burung tekukur, Anda boleh subscribe channel Alif Saturday. Beliau adalah pakar dalam bidang tekukur dan merbuk.
kepada Teripos Channel. Beliau juga seorang sifu handalan dari Sabah. Dia punya channel juga sangat menarik, tidak kurang hebatnya. Anda boleh subscribe channelnya. Dan kepada yang tidak dapat saya sebutkan di sini, saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada kawan-kawan yang lain yang selalu memberi sokongan kepada saya dalam penternakan burung serindit ataupun serindit breeding. Saya rasa itu saja video kali ini, agak panjang sedikit. Saya ucapkan assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para penonton dan kawan-kawan semua. Ini dia ya, serindit betina yang telah pun mengeram, baru saja keluar. Dan ini akan berlaku, dia akan memberikan suapan untuk bininya, si manja seperti ini. Setiap petang dia akan keluar sekejap untuk makan. Dia akan menerima suapan ya daripada si manja dan akan masuk secepat yang mungkin ke dalam sarangnya. Oke, saya rasa itu saja ya video untuk kali ini. Kita jumpa lagi di video yang seterusnya, di video yang akan datang. Saya ucapkan assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Anda semua. Terima kasih sebab telah menonton video ini.